دَاتُوكْ حَاجِي مُحَمَّدْ اَلسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللهِ وَبَرَكَاتُهُ الْحَمْدُ لِلَّهِ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى رَسُولِ اللهِ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَهْدِيهِ وَنَسْتَغْفِرُهُ وَنَتُوبُ إِلَيْهِ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْهِ وَنَعُوذُ بِاللهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَسَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim Muslimat, para pendengar rancangan Lembayung Al-Quran ini milik Allah sekalian. Kita masih lagi bincangkan ayat ke-43, 44 dan 45 di surat Rum. Bagi tuan Miki, tafsir bin Qasir turun buka pada jenis ke-7, muka surat 249. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Fa'aqim wajah kaliddin al-qayyim qabli ayya azya yaumun la maraddalahu minallah. Yawma idin yassadda'un. Man kafara fa'alayhi kufruh. Wa man amila saliham anfusihim yamhadun. Liyajziya alladhina amanu Wa salam salihati min fadlihi innahu la yuhibbul kafirin syarakallahu alazim oleh kerana itu hadapkanlah wajahmu kepada agama yang lurus yaitu Islam sunnatang daripada Allah zatallah satu hari yang tidak dapat ditolak kedatangannya pada hari itu mereka terpisah-pisah barangsiapa yang kafir maka dia sendirilah yang menanggung akibat kekafirannya itu dan barangsiapa yang beramal saleh maka untuk diri mereka sendirilah mereka menyiapkan tempat yang menyenangkan agar Allah memberi pahala kepada orang-orang yang beriman dan beramal saleh dari Sungguhnya semuanya tidak menyukai orang-orang yang ingkar. Berada dalam lingkungan ayat ini, ia merupakan satu peringatan daripada Allah dan ingatan ini saya telah sebut kepada Tuan betapa pentingnya setiap Muslim untuk menggunakan akalnya dengan sebaik mungkin. Menjadikan dia bahan ataupun benih-benih yang -benih subur untuk menjadikan dia dekat dengan Allah SWT di masa ke semasa. Ingatan, daya ingat adalah satu nikmat daripada Allah SWT. Maka kelompok ayat ini mengingatkan kita supaya fokuskanlah dirimu untuk menjalankan agama Allah yang lurus. Setiap benda ada penjelasannya. Sebelum datang pada kamu hari kiamat yang tiada seorang pun yang dapat menolak ataupun menghalau ataupun kembali semula ke dunia meminta untuk memperbaiki segala kekurangan kesilapan dilakukan pada masa yang lampau kerana tak ada seorang pun yang dapat melakukan perkara tersebut jadi dalam ayat ini kita dapat lihat faqim wajhaka lid-dinil qayyim min qabli ayati yaumul la maradda minallah min Allah yauma idhi yasaddaun maka pada hari itu tak ada seorang pun yang dapat menolak dan telah kita lihat ini merupakan satu masdar mimi radda yaruddu maraddan ni menunjuk kepada usaha untuk kembali ke dunia dan kita telah lihat kaitan ayat ini dengan surah Al-Mu'minun bagaimana sifat si kafir yang menyesali waktu detik masa yang lalui dengan perkara yang sia-sia ini yang membezakan seseorang manusia daripada haiwan sebagai contohnya kalau seekor haiwan itu ditambat dengan tali di satu tempat contoh ini dikemukakan oleh Dr. Ratik Nabu Lusi dalam tafsirnya maka binatang yang ditambat itu katalah seekor anjing letaklah situ orang kali berhari-hari sediakan makan untuknya kalau tidak mati dia kerana dia tidak tahu apa nak dibuat kerana bagi binatang yang tidak dikunakan dengan Allah akal maka waktu tidak dinilai baginya tapi bagi seseorang mukmin kehidupan ini cukup bernilai inilah waktu untuk menanam waktu untuk bertani kerana kita telah pelajari perkataan yang lalu aflaha yuflihu muflihun jadi sifat orang beriman itu diumpama petani yang bercucuk tanam dan pertanian itu memerlukan waktu sehingga ia menjadi pokok yang matang dan menghasilkan buah dan memberikan makanan untuk si petani maka demikianlah amal saleh yang dilakukan keseronokan menanam itu satu perkara berteduh di bawahnya dan nanti ter terbit buah bunga dan sebagainya untuk dinikmati oleh yang menanamnya itu maka demikianlah amal salih dilakukan oleh seorang beriman kerana baginya ada akhirat yang dia kena buat persiapan di situ bayangkan contoh yang mudah untuk kita faham bayangkan seorang pelajar yang telah pun diberitahu oleh gurunya kamu kena belajar kerana hujung tahun ada perisian penting perisian ini akan menentukan kedudukan kamu selepas dan ini untuk masuk ke universiti apa course yang kamu akan ambil kalau kamu tak belajar bersungguh-sungguh nanti kamu tidak boleh pilih fakulti ataupun bidang yang kamu suka maka si anak ni pun belajar lah bersungguh-sungguh meyakini apa yang dikatakan oleh guru itu adalah satu kebenaran dan dia melihat abang-abang kakak yang telah pun melalui proses itu belajar dengan bersungguh-sungguh dan berjaya menjadi orang ternama dan sebagainya berkerjaya maka itulah dia sifat seorang yang melihat hujung hidupnya itu dan contoh yang mudah untuk kita fahami kerana ia berkaitan dengan dunia tapi si mukmin melihat lebih jauh daripada itu kerana Allah sering menjelaskan kepadanya innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun akhina فأتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك contohnya kalau dia baca dalam surah al maka keseluruhan iman dalam dirinya akan menjadikan pokok akidah itu begitu kukuh bahawa ini kesudahan aku bahawa di akhirat aku tak boleh kembali semula ke dunia maka aku kena buat sesungguh kalau anak ni tadi SPM nya maka dia tidak mencapai apa yang dikehendaki dia boleh ulang balik semula Jadi, contoh yang telah kita lihat orang berpindah ke satu benua ke ke tempat lain ke negara lain ke orang berkahwin ke masih ada peluang untuk reverse ke belakang kalau dirasakan tidak sekupu tak ada keserasian yang kita bincangkan dalam bab la maradalahu min Allah bahawa tiada waktu untuk dia kembali kerana akhirat itu satu waktu yang telah pun dijalani dunia dan tidak akan dia kembali semula ke tempat itu kerana akhirat adalah tempat untuk dia menuai hasil jadi kalau kita perhatikan dalam konteks saya ini di sudut pendekatan al-Quran dapat kita perhatikan ni satu bentuk daripada bab ijaz ijaz ni makna meringkaskan kerana kalau orang baca al-Quran orang beriman ni mereka kayisun fatinun mereka ni orang bijak satu ayat yang dibawakan kepadanya dia lekalka faham apa yang tersembunyi tersirat di sebaliknya dalam ayat ini kita dapat lihat bila Allah menyatakan man kafara fa alaihi kufru wa man amila salihan fa li anfusihim yamhadud di sini Allah tidak menyatakan man amila su'an jadi kita dapat perhatikan di sini man kafara tak perlulah huraikan lebih lanjut kufur itu maksudnya bagaimana kalau menyebut tentang man kafara ni bagi seorang yang sudah memahami bahawa kufur ni segala amal dia tidak berguna tengok ya bagaimana maksud ayat ini kata Imam Fakhrul Razi dan tafsirnya mafatihul ghaib perhatikan ke indahan ayat ini bila Allah membawakan kepada kita man kafara fa'alaihi kufur wa man amila salihan fali orang yang melakukan kekufuran maka ke atas dirinya sendiri kekufuran itu akan menimpa bayangkan seorang melakukan kesilapan dekat dunia apa yang berlaku padanya terasa berat beban itu untuk dia untuk keluarganya kena membuat bagai-bagai penafian maka terasa malam itu pun yang begitu panjang pun rasa begitu menakutkan kenapa kerana beban yang dipikulnya ini walaupun dia satu benda yang kita tidak nampak maka sebab itu kita dapat lihat penggunaan Quran bila Allah menceritakan di sini man kafara fa alaihi kufru maka orang yang melakukan satu dosa ini melakukan maksiat ini melakukan perkara-perkara yang ditegah oleh Allah SWT ini semua itu akan menjadi beban untuknya di akhirat ala di sini berarti daripada atas atas ni merujuk kepada satu benda yang bersifat dihempapkan ke atasnya sebagaimana di dunia lagi contoh yang saya bawakan kepada tuan orang melakukan kesilapan maka tohmahan tuduhan yang dikenakan kepadanya belum lagi masuk ke akhirat itu sudah rasa dunia gelap untuknya sempit untuknya tak tahu ke mana nak tuju kerana semua mata tertumpu padanya, melabelnya sebagai pesalah itu sudah jadi satu beban yang besar di dunia apatah lagi ke akhirat jadi di sini wala miqul man amana wa dhalika alamal as-salih bihi yukammil iman fa dhakarahu tahridan lil mukallaf alayh jadi bila Allah menyatakan di sini siapa yang melakukan kufuran kufuran itu ke atas dirinya bebannya itu akan dipikul oleh kamu ke akhirat kan kita pelajari satu hadis tentang muflis bahawa muflis tu Nabi menyatakan tentang mereka ni yang datang ke akhirat membawa kebaikan tapi oleh kerana dia telah pun melakukan kejahatan pada orang lain maka segala kebaikannya akan diambil orang dirampas oleh orang lain diserahkan kepada orang lain maka yang tinggal padanya hanya keburukan-keburukan dia saja tapi malangnya pada waktu itu masih lagi ada orang yang tampil beritahu bahawa di dunia dahulu dia melakukan kezaliman terhadapnya maka dia yang sudah tidak punya sebarang kebaikan untuk diambil mereka sekarang keburukan-keburukan orang itu pula yang dilambakkan ke atas maka jadilah dia seorang muflis maka itu menunjukkan kepada kita tentang beban itu akan dipikulkan ke atasnya maka kesuaian di sini fa kufru wa salihah maka orang beriman ini di antara syarat untuk diterima keimanannya adalah dia melakukan amal salih maka amal salih itu akan menyempurnakan keimanannya yang ada dalam dirinya maka di sini merupakan satu motivasi untuk orang mukallaf bahawa dia dituntut untuk melakukan amal salih tidak boleh berpada dengan keimanan semata-mata kerana keimanan itu umpama orang berniaga maka dia merupakan satu modal yang menjadikan seorang yang berniaga itu kaya adalah bonus adalah kejayaan dia untuk mendapat margin profit dan sebagainya maka inilah dia amal salih yang perlu dilakukan di samping keimanan. Walaupun kita pernah belajar, ada kalangan sahabat Nabi itu yang beriman, tapi belum sebab beramal salih, maka mereka ini telah pun diberikan keampunan oleh Allah dan dimasukkan syurga. Contohnya, seperti yang berlaku dalam perangan Uhud, bila seorang itu masuk Islam walaupun belum sempat berokok, walaupun sekali. Tapi dia telah pun mati syahid dan tergolong di kalangan ahli syurga yang telah kita belajar di seluruh ini. Maka peringatan dalam ayat ini juga, man kafara fa'alahi kufru wa man amila saliha. Siapa yang kufur, kekufuran itu akan menjadi beban untuknya sendiri di akhirat. Siapa yang beramal salih? Maka sebenarnya fali anfusihim yang mahadun. Mereka sedang mempersiapkan satu tempat tidur yang enak. Satu satu yang kita bayangkan di sini merupakan satu membabil istiarah. Kalau ada seorang ibu ni tadi mempersiapkan untuk anaknya tidur supaya enak, supaya waktu tidur itu nyenyak dia dan tidak ada gangguan, tak ada mimpi, mimpi menakutkan dengan doanya seorang ibu dan menyediakan mungkin aircon yang dibuka kipasnya apa sahaja bagi menjadikan anak itu sesa untuk tidur. Demikian juga kita sendiri kalau nak tidur. Kita kipas kita alas dan sebagainya. Maka Maka demikianlah istiarahnya, gambarannya, pinjaman, bentuk gambaran ini untuk dimudahkan faham. Membabit takrib bahawa orang beriman ini amal saling lakukan itu dengan penuh keyakinan bahawa dia akan membantu untuk menjadikan dia selesa dalam perjalanannya ke akhirat. Lagi kita lihat indahnya laras ayat di sini tuan-tuan. Kata Imam Fakhruddin Razi bahawa penyesuaian perkataan kufur man kafara kemudian waman amila di sini satu bentuk yang boleh kita fahami satu bentuk mungkin satu buat daripada musyakalah iaitu nak gambarkan orang yang kafir ini apa sahaja amal salih yang dilakukan tidak berguna sebenarnya maka katalah seseorang yang kafir itu membuat infak membuat derma seorang yang dermawan melakukan berbagai kebaikan bagi orang buka puasa lagi segala kebaikan yang dibuat di dunia akan diberikan balasannya di dunia tidak ada bahagian untuknya di akhir ini telah kita pelajari dalam surah yasin yang lalu bahawa kasih sayang Allah yang bersifat rahman itu rahmania berbeza daripada rahimiyah bahawa mungkin si kafir itu mendapat umur panjang kesihatan tu badan anak-anak bakti padanya mungkin kerupanya kaya raya kerana kebaikan-kebaikan yang dibuat di dunia tapi tiada peruntukan itu untuknya di akhirat. Maka amal salih yang dilakukan oleh si kafir ini berguna untuknya di dunia, tidak membawanya untuk satu kebahagiaan yang bersambungan di akhirat. Maka di situ terhenti kebaikan yang dia buat. Mengingatkan kita bahawa janganlah dijadikan ukuran dalam perkara semikian. Lebih bagusnya orang itu melakukan amal salih sedangkan dia tidak beriman kepada Allah SWT. Kemudian dapat kita lihat lagi betapa Allah menggunakan di sini fali anfusihim ya hadun Orang melakukan amal salih ini, maka untuk mereka sedang mempersiapkan jalan yang begitu selesa macam lah perkataan bahasa Arab ni dipanggil mahdi mahdi ni maknanya buaian tuan-tuan utrulul ilma min mahdi ila al Tuntul tuntut aimu dari mahdi daripada satu daripada makna mahdi ni iaitu buayan. tuntut aimu dari kamu dalam buayan ni ke kamu kelian lahat maknanya bayangkan dalam bentuk isyarah ni kasih sayang seorang ibu tentulah dia nak anak dia berada pada tahap keselesaan yang paling maksimum kalau dibayangkan buayan itu kainnya mungkin cara buainya mungkin tempatnya difikirkan oleh seorang ibu segala bentuk walaupun dia berada mungkin dia berniaga gerai di jalan perhatikan orang yang susah ni di kalangan marha ni yang berniaga di jalan kerana kesian kat ke anak dia penat menemani dia dia terpaksa bekerja tak ada orang nak jaga dia sediakan untuk anak dia buayan begitu gambarannya untuk kita faham lah maka orang-orang salih ni bila beramal salih tiba-tiba Allah mengatakan fari'an fuzihim yam bahawa di sini digunakan usub tauhid di awal fa'alaihi wahada di sini tauhid kan mana seorang yang beramal salih tapi kesan amal salih dilakukan oleh si ayah itu akan memberi kepadanya peluang untuk membawa syafaat itu kepada ada seisi keluarganya. Ini telah kita belajar dalam surat Tur yang lalu, bertahun-tahun yang lalu. Maka Allah menceritakan tentang waladzina amanu wa taba'athum zurriyatuhum bi alhaqna bihim zurriyatuhum wama alatnahu min amalihim min shay'. Ini ayat ke-1 surat Tur yang pernah kita pelajari bertahun-tahun dulu. Bahawa orang salih ini kerana keikhlasannya, kesungguhannya, bahawa di akhirat nanti si datuk ni akan mencari anak cucunya untuk bergembira bersama mereka dalam syurga. Allah beruntung yang jadi orang salih tuan Tapi janganlah kita beranggapan pula ada tu aku orang saleh dia pergi haji sekian banyak dia bangun tahajud sekian banyak nanti dia akan bagi syafaat kepada aku mengapa kita sendiri tak jadi insan tersebut kalau datuk kita orang saleh kita lagi orang saleh bapa kita pun orang saleh maka anak-anak kita pun semuanya salihun Allahu akbar masya-Allah tabaraka wa ta'ala maka ayat ini membuka satu kegembiraan untuk orang beriman bahawasanya kebaikan yang dilakukan oleh beliau akan bermanfaat untuk dirinya keluarganya anak isinya keturunannya kekurangan mereka akan ditampung oleh kebaikannya bukan saja kat dunia kita membantu anak-anak untuk membeli kereta rumah, deposit dan sebagainya. Bahkan di akhirat pun akan berlaku sekali lagi bentuk bantuan itu buat lelaki yang salih ini untuk keturunannya. Maka demikianlah yang dikehendaki oleh Allah. Wallahu a'lam seperti nyatakan oleh Imam Fakhruddin Razi dan tafsir. Tentang ini dan hadirin sekalian, jadi dapat kita perhatikan persesuaian ayat ini dengan ayat-ayat yang lalu. Sebelum itu Allah telah pun menerangkan buruknya keadaan orang musyrik bahawa buatan syirik mereka lakukan itu menjadi sebab kepada berbagai bentuk kerosakan. Zaharal fasadu fil bari wal bahri maka sahabat Ustaz Nas yang telah kita lihat fasad yang berlaku dalam berbagai-bagai bentuk. InsyaAllah dalam kuliah akan datang, saya akan terangkan lebih lanjut kepada tuan-tuan bahawa kesesuaian ayat ini dapat kita lihat peringatan-peringatan Allah SWT dan juga kesannya kepada orang yang beriman dan kesannya kepada mereka melakukan kekufuran bahawa peringatan-peringatan datang mengingatkan kepada kita satu hakikat bahawasanya kehidupan ini akan ada noktanya akan ada akhirnya. Maka persiapan kita untuk kembali ke situ bagaimana? Walaupun hebat satu kemajuan dicapai manusia dengan empire-empire yang kita bincang daripada awal surat room ini tapi semuanya sudah tiada. Jadi meneruskan kehidupan mencari keredaan Allah Subhanahuwataala itulah keutamaan kompas dalam hidup siap kita. Wallahu a'lam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa baraka alamin. alaikum warahmatullahi wabarakatuh.